Hai, nak tahu tak macam mana nak buat tanah ni? Tanah organik khas untuk pokok yang berbuah. Komposisi dia lain sikit daripada tanah organik untuk pokok herba. Nak tahu caranya? Boleh rujuk video ini. Okay, hai, bertemu lagi bersama dengan Pakcik Kebun hari ini. Okay, so hari ini Pakcik Kebun nak tunjukkan perbezaan antara tanah hitam biasa dan juga tanah organik Pakcik Kebun. So boleh tengok tanah organik Pakcik Kebun, tekstur dia halus kan. Nampak cantik je alunan dia. Nampak. Okay, ini adalah contoh tanah hitam biasa. Kalau kita beli kat kedai, kita terus je tengok keras. Macam mana pokok nak hidup kalau dah keras macam ni? Tengok. Keras sangat. So pokok kita pun susah nak hidup kalau macam ni. Jadi kita kena tukar cara struktur tanah ni. So macam mana nak tukar? Macam mana nak jadikan tanah ni lebih subur, lebih okey dengan kuantiti yang banyak kan? Kuantiti ni banyak. So dari kuantiti banyak ni, kalau kita nak buat gaya ni memang lambat lah kan. Sebab yang ni kita sesuai untuk jenis dalam pasu yang kecil. Macam pokok-pokok herba, tanah ni sesuai lah. Tapi kalau dah besar macam ni, takkanlah semua nak guna macam tu kan. Rugilah. Tapi jangan risau, Pakcik Kebun sentiasa ada benda yang boleh korang guna. Okey, contohnya ini. Kulit kerang kan, sukakan kerang, campak dalam ni. Lagi satu, bahan yang penting untuk nak bagi dia subur cepat kan, dan pengudaraan dalam tanah tu banyak, letaklah biji-biji apa yang ada. Kulit-kulit ni, kulit-kulit apa, buah kacang hazelnut ke, kacang tanah ke, campak je dalam ni. Letak bawah-bawah. Sebab apa? Sebabnya, tengok kat bawah tu, tekstur bawah dia. Nampak? Tekstur bawah dia terlalu padat, tak ada udara. Jadi macam mana pokok nak hidup? Sebab tu lah kita perlukan ni. Kita perlukan jenis kulit-kulit macam ni supaya dia boleh kekalkan udara dalam tu. Dia tidak terlalu compact tanah tu. Macam tu. Nak guna dulu. Nampak? Dah macam memasak dah ni. Okay. Nampak? Tapi bila dah buat macam ni pun still juga tanah tak apa, tanah still tak subur juga kan. Still pokok macam nak naik sama banyak kan. Ada lagi rahsia dia. Okey. Tak apa, kejap Pakcik Kebun nak kena ambil sudik yang panjang sikit. Tada. Ni panjang sikit kan. Selalu guna kat dapur. Ni kita guna kat dalam ni. Ni bila panjang senang kita nak guna. Nampak? Ni tanah hitam biasa yang belum dicampur dengan tanah organik yang Pakcik buat. Okey. So sekarang kita hanya campurkan satu sekup sahaja. Okey, kita ambil sekejap. Kita ambil satu sekup saja. Okey. So daripada tanah ni, kita ratakan je. Sebab apa? Satu scoop. Kenapa tak guna banyak? Sebabnya tanah ni kita dah selalu kompos. Barang-barang dapur selalu dah kira concentrated lah dalam ni. Maksudnya dah terlalu padu. Jadi kalau kita guna dia 100%, terlalu padu, jadi macam membazir lah. Kita boleh gunakan banyak tanaman lagi kan. So better kita guna satu scoop je. Kalau ada orang tanya cukup ke, siapa kata tak cukup? Cukup. Walaupun pasu ni besar, tapi dia cukup. Sebab apa? Sebab kita dah ada bahan lain. Kalau nak tahu, ada satu lagi rahsia. Ini dia, coklat putih. Okay. Kat rumah kan, kalau suka sangat buat apa, kek ke kuih kan, ada lebihan-lebihan coklat putih yang dah expired tu, tak payahlah buang, guna je balik. Coklat ni bagus untuk
tanaman. Sebab apa? Sebab dia membekalkan gula. Okey, membekalkan gula. Siapa kata tak bagus? Ni coklat dah expired tau. Jangan guna coklat baru pula. Rancukan je. Okey. Yang penting dia kena tanam. Jangan bagi dia terdedah. Kalau terdedah lagi, banyak dah semut datang. Biarkan dia terdedah. Okey. Ni dah jadi tanah organik lah. Yang sangat organik. Sebab apa? Sebab dia ada bahan-bahan ni. Ni bukan besi biasa ni pakcik ajar. Ni semua yang biasa pakcik buat ni. Dengan melalui kajian-kajian yang pakcik buat sendiri, eksperimen pakcik buat sendiri. Tu yang banyak pokok-pokok pakcik setakat ni alhamdulillah semua menjadi. Semua menjadi. Kalau sebelum ni, sebelum pakcik buat semua kajian-kajian ni, eksperimen ni, banyak tanam mati. Padahal dah siram, dah buah baja, tapi mati juga. Ni sebabnya mungkin kita tak tahu apa yang diperlukan sebenarnya untuk satu pasu pokok ni. Okey. Ni. So, sekarang dia dah ready. Okey. Dah siap. Nampak tu kat bawah tu. So kita biar je kat bawah tu. So untuk tanah ni kita boleh gunakan ni medium ni, kita boleh gunakan untuk tanam macam pokok limau nipis, pokok limau kasturi, jenis pokok-pokok yang berbuah. Kalau tanaman herba tu rasanya lebih baik gunakan yang ni. Yang pakcik kebun dah ajar sebelum ni tanah organik macam tanah kampung ni. Tapi kalau macam pokok-pokok yang jenis berbuah, better guna yang ni. Sebab apa? Sebabnya komposisi dia ni dia lebih ke arah pokok-pokok yang mempunyai akar yang kuat. Akar tunjang. Sesuai lah untuk pokok-pokok jenis yang berbuah. So pernah tak tengok orang tanam limau kasturi, pokok tinggi ni baru, tapi dah berbuah. Ni antara rahsia dia. Tak ada orang cerita. Benda ni tak ada orang cerita. Kalau orang tahu tu dia diam-diam je. Tapi pakcik kebun share je. Tak ada masalah lah. Bila tanah dah subur macam ni, barulah best kita nak buat apa, nak tanam apa-apa saja pokok. Cuba cek dalam peti tu, mesti ada banyak benda expired kan. Macam benda-benda yang manis tu boleh guna sebenarnya, tapi kena tanam kat dalam sebab takut nanti semut datang kalau letak kat atas. Setengah orang ajar macam tuang air kok lah kat atas kan, itu sebenarnya tak apa elok. Sebab apa? Sebabnya dia mengundang semut datang. Bila semut datang, semut akan bukan setakat minum air kok tu je, dia rosakkan tanaman sekali. So better biar dia terus duduk dalam tanah. Jadi semut tak boleh pergi dah bila duduk dalam tanah. Biarkan dia terurai sendiri. Macam tu. So boleh cuba dua jenis tanah ni. Okay, dua jenis tanah organik yang pakcik kebun dah tunjuk. Sama ada yang ni ataupun yang ni. Okay, boleh cuba untuk tanam sendiri kat rumah tu. Yang selalu kata apa, hidup segan mati tak maulah pokok tu. Ni dah dia, rahsia dia. So boleh cuba. Okay, jangan lupa share video ni dan kongsikan dengan lebih ramai orang supaya semua orang tahu macam mana nak buat tanah organik khas untuk pokok yang jenis berbuah. Okay, so jumpa lagi.